Hai, Assalamualaikum. Kita nak tunjuk tutorial untuk bagaimana nak menggunakan BDV Cream Contour dan juga BDV Cream Blusher. So first kita pakai Secret Inner Gel untuk moisturizer. Kita apply satu kulit muka pula dah. Satu muka sampai dia meresap masuk sampai dalam. Dia tekstur water gel, so dia akan cepat meresap. Next, kita akan pakaikan glow primer yang ni masih lagi dalam keadaan tidak boleh dijual kepada umum. So, kita try dulu. Ni lah benda dia hak kita nak cuba. Cream to powder bronzer dan juga cream to powder blusher. So, bronzer ni colour dia sangat-sangat light. So, kalau hampa nak buat macam ala-ala look have tu, hampa perlu sangat lah bronzer ni. Sebabnya dia memang nak kepada natural look sahaja. Kalau nak contour dia lebih-lebih, hampa kena pakai cream contour yang lain, nak bagi dia lagi terang lah cerita dia. So next, kita akan pakai cream to powder blusher. Nama dia Sweety Pink. As for now, mereka cuma ada satu coat sahaja, Sweety Pink. Ke depan, mereka akan tambah lagi range dia. So, hampa nantikan. Hampa try dulu yang ni, hampa tengok macam mana. Kalau okay ons, nanti mereka buat keluar colour lain, hampa cepat-cepat grab, no? So, yang ni, sebab apa kita nak pakai cream contour? Supaya bila kita cream blusher dan juga cream contour, sorry. Okay. Kenapa kita nak pakai cream bronzer dan juga cream blusher? Sebabnya kita nak bila hilang yang powder dekat atas, dia masih ada lagi kesan dia dekat bawah. Macam tu. Abaikanlah yang cakap melalut-lalut tadi, no? Okay, ni saja nak cerita apa yang saya pakai dekat kulit, dekat muka. Mula pakai foundation daripada PMG, kemudian pakai eyebrow daripada Benefit, and then kita pakai Emotionproof cream base, something like that lah, daripada Tom Ford. Okay, and then kita pakai eyeshadow daripada Natasha Denona Coral Palette. Dan juga yang tak ada dalam gambar adalah yang ni Marc Scandalust. Tada, budak ni dah main dah. Dia nak main kacau mak dia pula dah. So, macam biasa, setiap video akan ada muka dia selagi dia tak membesar dengan juara. Jadinya, di mana ada mak dia, di situlah ada dia. So, memandangkan kami mekap ni pagi, maknanya dia adalah. Macam tu. So, ini kita nak konon-konon nak acah-acah tangkap gambar, tapi tengoklah budak tu duduk menengok je. Jadi dia macam nak gelak dengan tak gelak tu semua banyak. Okay. So terima kasih pada hampa yang sudi menonton video ni. Tolonglah like video ni. Komenlah tanda-tanda kasih sayang gitu. Ampunkan kalau tu salah cakap. Okay, bye. See you guys in the next video. Macam tu ke ayat dia? So, see you guys dekat video yang seterusnya akan datang. Okay guys, thank you. Thank you for support.